Okay, Assalamualaikum. Good morning. Jom kita start eh untuk subtopik 1.2. Uh, kalau ada apa-apa problem je terus tanya eh. Uh, saya proceed saja. Okay, so 1.2 adalah electric field. So 1.1 Coulomb's law kan anda cover bab force. Okay, so uh, untuk electric field ni Okay, dia macam sambungan lah. Okay, dia tak adalah completely different thing. Okay, kalau 1.1 dia cakap pasal force, simbol dia F. Kalau 1.2 ni kita akan cakap pasal electric field, simbol dia E. Okay, so ini adalah yang kita akan belajar hari ni. Electric field, strength and then formula dia macam mana nak sketch diagram untuk electric field, strength dan juga macam mana nak jawab soalan. Okay. So itu learning outcome kita hari ini. Alright, right. so first of all kita tengok definition dia, okay? So kena faham lah electric field ni apa benda sebenarnya. Electric field strength ni apa? Okay, so electric field strength ataupun dia juga boleh panggil electric field intensity. Simbol dia E besar, okay? So E, bes e besar dan saya bagi tu saya ceritakan dia adalah vector quantity. Okay, so bila dia vector quantity, ada magnitude yang awak kena consider, direction pun awak kena consider. Okay, sama macam force. Okay, dari segi definition dia, ada beberapa uh, point. Okay, dia adalah, okay, electric field strength ni adalah electric force. Eh? Okay, dia bukan electric force. Dia adalah electric force per charge. Kalau saya nak cakap in a short uh, form. Tapi in a detail form dia adalah electric force per unit positive charge. Okay. That act at that point in the same direction as uh, the force. Okay. Kalau rasa macam definition ni tak berapa nak faham, kita tengok terus dekat matematik version dia. So basically, electric field strength ni sebenarnya adalah force over, okay, force over dengan Uh, satu test charge. Okay. Itu sebenarnya electric field strength punya definition. Okay. Dia vector kuantiti dan unit dia adalah Newton per coulomb. Okay. Mana dapat? Sebab force dia punya unit dia adalah Newton, charge unit dia coulomb. Okay. So dapatlah ini. Ini pula datang daripada another formula, uh, another unit untuk Uh, electric field strength Yang datang daripada satu formula Yang lain, nanti kita akan cover Dalam subtopik yang seterusnya Okay, cuma bear in mind Untuk electric field strength Awak boleh guna dua-dua uh, Unit ini, okay Alright, so itu definition uh, Basically, awak ingatlah uh, Apa tu Formula ini untuk electric field strength Next adalah Kita tengok, okay Saya macam nak tunjukkan Uh, perbezaan antara force dengan electric field strength sebab kebanyakan student dia selalu tertukar okey sebab dia tak nampak dia tak faham perbezaan E dengan F ni okey F banyak kali F eh, force banyak kali saya tekankan force ni akan terhasil apabila ada dua dua charge kan? So bila ada dua charge baru kita tengok cara interact dia atraktif ataupun repulsif. Okey, Tapi kalau electric field strength ni sebenarnya dia nak cakap pasal charge tu dia boleh mengeluarkan electric field. Okey, So tak kira lah kalau dia duduk seorang-seorang pun dia boleh keluarkan electric field strength tersebut. Okey, Itu perbezaan antara force dengan electric field strength. Force memerlukan dua charge untuk dia terhasil tapi electric field strength ni memang adalah setiap charge memang akan ada electric field strength tersebut. Okay. So kalau tengok dekat gambar kiri ini awak akan dapati uh, charge Q besar tu. Okay. Q besar tu dia akan hasilkan uh, satu electric field strength dekat sekeliling dia. Okay. Ini yang line-line uh, ni. Okay. So Uh, kalau ikut definition, dia adalah uh, um, Tak apa, tak payah tengok definition lagi Okay, saya nak fokus dekat electric field strength Yang terhasil dekat uh, um, charge tersebut So, Q besar ni point charge So, inilah electric field yang terhasil Yang Q not ni, dia panggil test charge Okay, kita disebabkan dia test charge Kita assume dia punya electric field strength tu uh, insignificant compared to point charge. Okay. Dia still ada. Dia still ada electric field strength dia kan. Sebab dia charge mesti akan ada electric field strength. Tapi kenapa dia tak lukis dekat sini? Sebab dia uh, buat satu assumption bahawa uh, dia punya electric field strength tu kita tak nak tengok pun. Okay. Kita nak fokus dekat point charge. Okay. Tapi konsep yang awak kena pegang basically adalah uh, electric field strength ni adalah Uh, produce apabila ada charge Okay, ada charge je adalah Electric field strength Okay, so ini Okay, ini sebenarnya dia nak Construct satu lagi equation untuk Electric field strength, okay Alright, ni yang saya bulat ni Saya bulat siap-siap, mana datang E equals to KQ over R squared ini Dia datang daripada First adalah Coulomb's law Punya definition, F equals to KQ, Q over R squared dan next dia guna definition electric field yang kita baru cover tadi Force over test charge kan So apa dia buat dia masukkan F ni dalam F electric field strength ni So kalau K Q Q over R squared uh, Dia masuk dalam ni so over dengan Q test charge ni Apa yang berlaku adalah sebenarnya Q, ada dua Q kan kat sini. So sebenarnya satu ni point charge, satu ni akan jadi test charge. Okay. So ini saya uh, ganti uh, dengan Q naught supaya awak nampak bahawa sebenarnya satu ni point charge, satu ni test charge. Okay. Dia sebenarnya kalau awak nak bayang macam kita dok buat force sebelum ini, kalau kita nak buat charge 1 ni dengan charge 2 ni, interaction dia, katalah ini positif, ini negatif. So kita label F ni macam ini kan. So F1, 2. So untuk F1, 2 ni maksudnya 1 ni adalah point charge. Kita fokus dekat dia. 2 ni adalah kita assume sebagai test charge. Okay. So apa yang berlaku dekat sini itulah yang saya buat. Satu point charge, satu test charge. Okay. So bila kita ganti macam ini, kita boleh cross up lah test charge ini. Nampak? Saya cross out test charge eh. So dapatlah equation macam ini. E akan jadi KQ besar R over R squared. Sebenarnya simbol ni tak semestinya Q besar. Awak nak buat Q kecil pun tak ada masalah. Asalkan awak faham Q ni sebenarnya Q yang point charge. Okay. Yang menghasilkan electric field tersebut. Okay macam dekat sistem tepi ini yang menghasilkan electric field yang fokus kita adalah dekat Q besar ini. Okey, walaupun test charge ni adalah satu charge yang menghasilkan electric field tapi kita tak nak fokus dekat test charge ini. Kita nak yang point charge. Okey, itu beza point dengan test. Okey, point tu yang menghasilkan electric field test charge yang merasai electric field tersebut. Okay? Hopefully awak uh, dapat dapatlah apa beza point dengan test. Okay? Uh, alright. So itu uh, kita dah ada apa equation kan? Equation untuk electric field. Satu dia adalah daripada definition F equals to naught. Satu lagi adalah bila kita derive kita dapat KQ over R squared. Kebanyakan formula yang awak akan guna adalah yang ini untuk kira electric field strength. Okey. KQ over R squared. Now kita nak tengok pula dari segi uh, diagram. Okey. Saya percaya anda dah tahu dah kalau positif charge electric field dia keluar daripada charge tersebut. So kita nak represent dia adalah arrow dia keluar macam ini. Okay. Dan kalau uh, negative charge dia masuk ke dalam charge tersebut. Okay. Itu beza electric field untuk positif dengan negatif So kalau awak faham this concept Masuk dengan keluar ini So awak nak lukis electric field Diagram nanti senang lah Okay Ini case untuk satu charge Single kan Single charge Ini kalau awak ada dua charge yang uh, Apa uh, Apa tu Sebelah-sebelah Okay So ap, macam mana cara nak lukis uh, electric field uh, strength dia? Sekarang kita bukan nak lukis force eh. Lah. Kalau force ialah dia kita tentukan attractive ataupun repulsive. Sekarang kita nak lukis electric field strength. Okey. Dia macam ni. Awak tahu positif dia keluar, negatif ni masuk. Okey. So inilah cara dia. Kiranya positif akan pergi masuklah dekat negatif. Okay, kita tak cakap pasal force, kita cakap pasal electric field. Electric field daripada positif, dia out. Electric field daripada negatif ni, in. Okay, out, in. So, cara lukis dia macam inilah. Okay, alright. Cuma saya nak tekankan, dia sebut dekat sini, two equal point charge. Equal tu kita assume magnitude dia sama. So kalau magnitude dia sama, cara nak represent magnitude of electric field adalah berapa bilangan line yang keluar ataupun masuk daripada charge tersebut. Okay, boleh tulislah benda ni. Kita nak tentukan magnitude, kita nak represent magnitude of electric field tu berdasarkan bilangan line. Okay, apa maksud saya? Okay, kita cuma kita kira bilangan line untuk positif. Ada satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan, sepuluh. Okay, ada 10 line. So, kalau kita nak menunjukkan bahawa charge ni magnitude dia equal, sepatutnya belah kiri yang negatif ni pun 10 juga. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yes, 10 line untuk dua-dua barulah dia represent equal. Okay, kalau dia tak equal, lines dia tu awak buatlah berbeza. Okay, contoh ada tak kat sini? Okay, tak dia. Contoh saya buat katalah satu ni uh, dia punya ni dua Q, satu ni Q. So buatlah line untuk yang dua Q ni 10 line untuk yang uh, keluar masuk daripada Q saja ni lima. Tak kisahlah dia positif atau negatif. Okey? Kita sekarang tengah cakap pasal magnitude dia. Okey. So kalau saya nak lukis ini, so ini charge katalah positif, ini negatif. So maksudnya saya buat kecil sikit lah kan value dia. Tak payah saya lukis banyak sangat. Ini enam, ini tiga. So cara dia daripada ini kena keluar enam. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam. So arrow dia keluar. Okay. So daripada ini kena tiga sahaja. Okay. So macam mana kita nak buat? Dia dia Uh, mereka ni, dua charge ni kena interact with each other kan sebab dia close to each other. So maksudnya hanya tiga sahajalah line daripada positif ni akan pergi dekat negatif. Okay. Kiranya yang lain tu tak payahlah nak sambung sebab they are not equal in magnitude. Kan? In this case, dia double. Ha, senanglah kalau double kan. Ha, ini enam, ini tiga, ini empat, ini dua and so on. Okay, so ini contoh cara awak nak represent Uh, apa tu, electric field strength tu. Okey. Mengikut bilangan lines of the electric field. Okey. Alright. Uh, so ini pula adalah apabila they are apa tu same sign. Okey. Tak kisahlah dia positif ataupun dua-dua negatif. So bila positif Bukanlah kita tak nak cakap pasal force lah nanti akan feel. Dia punya electric field keluar kan? Positif. So tak mungkin lah dia akan pergi masuk. Okay sebab positif ni dia bukan masuk. Okay janganlah lukis dia pergi masuk. So dua-dua keluar. Therefore dia akan ada satu titik tengah. Uh, antara mereka titik tengah ni uh, adalah dipanggil sini. Neutral point Okay. Sebab dua-dua charge dia sama, therefore dia takkan bertemulah line di antara mereka. Okay. Alright. So itu basically the idea and then, oh ini saya dah cakap tadi lah. Okay. So ini saya dah cakap tadi. Okay. Bila ada two unequal charge. Okay. So basically awak faham, awak kena faham bila tak equal je, awak represent by bilangan line dia. Okay. So kalau kira ni 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ini ada 6 line. So ini ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ni ada 12 line. So betul lah sebab satu ni 2 Q, satu ni Q. Nampak tak? Um, positif negatif uh, tak effect pun number of lines. Positif negatif ni direction. Okay. So ini keluar. Betul lah dia buat keluar. Ini akan masuk. Okay. So ada je line yang tak, yang macam terapung. Okay. Sebab dia terlebih magnitude dia. Okay. So ini contoh soalan yang mungkin akan naik dekat objective question lah. Okay. Bab-bab konsep ini. Okay. Pulak apa? Okay. Tadi tu adalah bila dia adalah aa, point charge. Okay. So point charge tu maksudnya ketul-ketul-ketul lah awak nampak charge tu. Tapi bila awak ada electric field dekat uh, metal plates yang awak letak secara parallel macam ini. Okey. Metal plates ni, ni metal plates yang awak letak secara parallel dan charge dia opposite. Satu plate ni dijadikan positif, satu plate ni jadi negatif. So kalau nak label dia punya direction electric field, senang sajalah kan? Positif pergi terus dekat negatif macam itu. Okay, so itu uh, adalah cara untuk lukis electric field uh, lines lah sebenarnya Okay, so kalau awak baca dekat sini, lines ni mesti perpendicular lah Logik lah kan dia nak pergi dekat, uh, daripada positif ke negatif Directly dia pergi, apa lagi dia cakap uh, Dia parallel, okay Satu benda yang awak kena take notes untuk buat uh, parallel plate parallel plates ni line tu so, mesti uh, parallel okey janganlah tiba-tiba jadi macam ni pula awak punya arrow kan dia mesti straight straight macam tu dan dia mesti equally space okey janganlah awak buat ada yang rapat So tiba-tiba ni jarak. Ha, lepas tu ni rapat, ni jarak sepatutnya dia, dia punya jarak tu lebih kurang sama. Okay, bila awak nak lukis. Ini pula, okay. Ini pula bila dekat hujung-hujung hmm, ni, okay. Dia sebenarnya line dia a bit curve. Okay. A bit curve lah tapi kalau buat straight pun dia taklah berdosa pun eh. Boleh jadi terima. Okay. Tapi you have the idea macam mana kalau parallel metal plates. Okay. Kalau tadi yang point charge tu dia point charge awak buat yang macam ni kan dia macam matahari keluar lukis kan tapi kalau parallel plate dia straight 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 saja okey okey so ini sekali saya nak tekankan different between E dengan F E adalah electric field strength kalau F tu adalah force okey tengok eh kalau electric field strength cara tentukan direction dia depends on eh, yeah, Direction dia depends on sign of the one charge only Okay, kiranya kalau ada satu charge uh, positif ha, So ada boleh terus lukis dia punya electric field strength dia Okay, electric field strength dia awak dah boleh lukis dah Okay, tapi kalau force dia kena ada dua Okay At least dua baru awak boleh boleh lukis direction force dia. Sebab kalau ada satu saja contoh positif charge ni, dia nak interact dengan siapa? Mana kita nak tahu force tu attractive or repulsive. Okay. So dia memerlukan dua contoh, satu lagi negatif kat sini. Baru kita boleh lukis, oh ini direction force dia. Okay. Tapi kalau electric field ni, ha ini je lah electric field dia. Kini kalau saya pilih point dia kat sini, Okay. Kalau saya pilih point dekat sini uh, okay. So katalah saya pilih point dekat sini So uh, dia tanya apa direction dekat point yang saya baru label ni Senang je lah tengok charge ni kat sini So dia akan mengeluarkan electric field macam ni So bila kena kat point ni ha, macam tu lah Dia punya direction electric field dekat point ini Tapi e, kalau saya nak buat dekat point sini katakan So samalah juga uh, Apa tu uh, charge ni dekat sini. So dia akan macam tu. So dia ke arah macam tu. So kat mana-mana pun asalkan awak ada satu charge dah cukup dah untuk determine direction of electric field. Ha. So ini kalau point kat sini dia keluar. Okay dia mesti keluarlah daripada uh, charge tersebut. Okay janganlah buat direction macam ni. Kalau direction macam ni salah sebab ini positive charge. Okay. So nanti kita buat soalan awak akan nampak lagilah macam mana kita nak uh, label direction dia. Okay. Just saya nak tekankan dekat slide ini E dengan F macam mana cara nak tentukan direction dia. Beza eh. E satu charge pun dah cukup tapi F perlukan dua charge. Okay. Alright. Okay. Now saya nak awak tengok betul-betul. Boleh tengok dekat buku ataupun dekat slide ini. Okay. Jom kita tengok yang aa uh, this part lo. Okay, so this part ini dia ada satu positif point charge. Apa maksud positif point charge? Maksudnya point charge ni lah yang mengeluarkan electric field dekat sekeliling dia. Okay, walaupun awak ada satu lagi charge dekat sini, kita tak nak kisah pun pasal dia punya electric field strength. Kita fokus electric field dekat yang point charge ni, Q besar. Okay, alright. So, point charge tersebut adalah positif so awak tahu dia adalah ah uh, outwards kan dia punya electric field okey kita tahu dia outwards tapi fokus kita bukannya kita nak tahu uh, electric field dekat point charge tu kita nak tahu electric field dekat test charge okey Katalah kita lagi letak test charge kat sini kan so test charge bila kita letak kat sini So maksudnya electric field ni nak pergi dekat test charge tu Bila dia sampai dekat test charge tu Electric field tu akan meneruskan perjalanan lah macam biasa So dekat test charge ni Electric field yang dia rasa adalah to the right Reason dia sebab daripada test charge Daripada point charge yang mengeluarkan electric field ni Bila kena dekat test charge Dia akan uh, Test charge ni akan rasa electric field ni menolak dia ke kanan Okay. Alright itu electric field. Kita nak compare macam mana kita nak tentukan. Okay dengan betul-betul eh. -betul, kan? Kita nak tentukan force pula. Kalau force saya kena tengok charge dua-dua. So kalau saya nak tentukan force ni charge yang uh, point charge ni positif. Yang uh, test charge ni pun positif. Therefore they will repel each other. Macam mana saya nak repel Present repulsion tu saya buat ke kanan macam ini Nampak? Okay nampak tak dua benda yang berbeza Cara kita nak tentu tentukan walaupun in the end dua-dua ke kanan Okay right so kita tengok yang bawah pula Okay sekarang yang bawah dia negative uh, test charge Okay negative test charge kat sini So cara kita nak tentukan electric field yang negative test charge ni rasa Kita tak kisah pun dia charge apa Nampak yang penting point charge ni punya uh, sign So dia adalah positif So maksudnya bila dia keluarkan electric field Test charge ni akan rasa electric field ni ke kanan Boleh kan? Eh? Ke kanan So itulah electric field dekat test charge tersebut Okay, tapi kalau kita nak tentukan force, kita kena tengok charge sign dua-dua. So bila dua-dua, ini positif, ini negatif. Therefore, they, they will attract one another. So kita nak represent attraction dekat test charge ni ke sini lah. F dia. Nampak tak? Berbeza cara tentukan E dan cara tentukan F. Okay, harap awak nampak dah lah sekarang perbezaan dia. Kita tengok lagi. So ini pula adalah bila awak ada test charge negatif, point charge negatif. So reminder, point charge maksudnya yang mengeluarkan electric field. Okay, test charge yang merasa test ah uh, electric field tersebut. Okay, so bila dia negative charge, therefore dia akan masuk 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 kan, semua akan masuk. So test charge tadi tadi tu yang berada di sini dia akan rasa macam satu electric field yang menarik ke arah point charge tersebut. So sebab itulah direction dia ke kanan macam ini. Okay test charge ni macam awak bayangkan macam nak pergi ke point charge tadi tu sebab dia negatif. Okay so itu direction untuk electric field sebab uh, apa tu Point charge negatif Okay tapi force kita nak tentukan Ingat kita kena tengok dua-dua sign dia Okay so untuk this case Sign untuk uh, point charge ni negatif Dan test charge sekarang adalah positif So they will attract one another So bila attract Kita nak Kita fokus kita kat test charge eh So dia akan ke kanan macam ini Okay so bila ke kanan Force dia kita maksudkan dia adalah attractive force. Okay. Uh, last sekali kita tengok hopefully dah keempat ni awak dah faham lah eh. Macam mana nak tukar E dengan F. Okay. So test charge, point charge dia still negatif. So maksudnya dia akan menar dia akan macam menarik apa-apa charge sekeliling dia ke arah dia. Uh, ha, macam tu. So test charge ini dia akan rasa electric field ke arah point charge tersebut. So inilah E-nya. Kan. Di ke arah macam ni. Tapi kalau kita nak sentuhkan force, kita kena tengok sign. Ini negative sign. Ini pun negative sign. So dia repulsion. Okay. Repel repel one another. So kita represent dia by arrow moving uh, away from each other. So inilah force-nya. Okay. So uh, kita dah ada lah. Nampak? So by now sepatutnya awak dah nampak lah uh, Perbezaan cara lukis E dengan F. Okay. Right. Oh, so sebenarnya dah habis dari segi konsep. Okay. Dah habis dari segi konsep therefore kita tengok soalan. Okay. Ini, ini example. Example uh, bagi saya satu minit sekejap. Eh. Ada soalan boleh tanya eh. Okey tak semua orang? Kita okay hello. You, madam. Okay madam. Okey eh? Alright. So a uh, kita dah cover uh, electric field kan. So awak tahu dah formula dia and then uh, direction dia macam mana nak tentukan. Yang penting awak bezakan macam mana E dengan F tu. Okey? And then now kita tengok example supaya awak lagi nampaklah bila awak nak buat sendiri soalan hopefully it helps. Okey. Now, tengok dekat example 1 ni Okay, example, the first example for 1.2 lah Okay, numbering dia saya nak bagi tahu jugalah Nak cara numbering dia Kita sekarang tengah uh, subtopik 1.2 kan So, ini adalah example yang pertama Okay, alright So, sekarang soalan dia, dia ada 2 point charge So, dia ada Q1 dengan Q2 dia bagi juga uh, dia punya apa tu distance. Okay, dia, dia, dia. Lepas tu untuk soalan A dia suruh cari magnitude and direction uh, electric field dekat P. Okay dekat P. So saya nak saya nak cakap lah bahawa kalau dia nak suruh cari uh, electric field strength sebenarnya dia tak perlukan ada charge pun dekat point tersebut. Okay. Okay dia tak perlukan ada charge pun sebenarnya okay? sebab tu lah sebelum tu dia sebut test charge sebab kalau tak ada test charge kat situ pun boleh je kita nak kira electric field strength okay? alright sebab konsep electric field strength tu adalah aa uh, electric field yang dirasai dekat aa uh, sekeliling dia so walaupun tak ada charge pun boleh je lah kalau kita nak kira pun okay? So sebab tu untuk soalan ni, dia suruh cari at P dan nak tengok tak ada pun uh, charge dekat P ni. Tak ada masalah lah kan? Sebab kita bukan nak buat force. Kalau force, ya. Yeah. Okay, jom kita buat eh. So first sekali, bila dia dah uh, cakap dah fokus kita dekat point P, next kita tengok sekeliling kita. Ada berapa charge dekat dalam sistem tu? In this case ada dua charge. So bila ada dua charge maksudnya point P ni dia rasa dua electric field strength yang berbeza. Okay so maksudnya dua arrow untuk E yang awak kena buat. Okay so kita tengok. Sekarang Q1 uh, negatif kan. So negatif maksudnya dia into the charge. So bila into the charge meaning P ni akan macam nak pergi dekat charge tersebut Okay, so inilah E1 Okay nampak kan, eh? fokus kita dekat P So kita tengok uh, bila dia dekat Q1 tu dia nak pergi masuk ke dia, dia nak keluar so Disebabkan dia nak ke arah Q1, so arrow dia kita pergi ke arah uh, Q1 tersebut lah, so macam ni Lepas tu kita tengok E2 pula, sama juga dia adalah negatif, so kalau saya nak lukis dia punya electric field dekat charge ni dia akan macam ni Therefore P ni akan tendensi untuk pergi dekat dia Okay so arrow dia macam tu Itu so kita dah dapat dah untuk point P So point P aa, satu kiri satu kanan Untuk cari magnitude dan direction dia awak tambah je lah macam biasa Okay saya terus nak tunjuk dekat jawapan lah sebab anda ada jawapan ni kan. Okay, so kita dah lukis ini. Sepatutnya anda faham dah macam mana dapat ni. Lepas tu awak kira dulu. Macam saya cakap, saya lagi suka anda kira dulu supaya tak serabut bila awak nak tambah nanti. Okay, kira dulu E1. Nampak? Dia guna formula yang KQ over R ni. Guna yang ha, kira itu so awak dapat satu value lagi and then barulah awak buat tambah tu. Okay, dia nak total electric field yang dirasai dekat point P kan So sebenarnya awak nak total up lah Tapi, uh, kena take note bahawa uh, So left ni kita buat dia sebagai uh, Negatif Okay, so awak dapatlah satu jawapan Okay, so awak akan mendapati jawapan dia negatif Sebab apa negatif? Sebab value uh, untuk one ni lagi besar daripada two. Therefore, uh, direction left tu lah yang menang. Okay, uh, ha, macam tu lah senang, senang nak faham kan. Okay, so dapatlah macam ni. Okay, macam saya cakap kalau soalan dia minta magnitude and direction, dia awak jangan leave your answer like this. Okay, magnitude mesti dalam positive value. Okay, And then direction ni awak tahu negatif sebab dia left Therefore awak tambah lagi satu information bahawa left kat sini Okay nak tak payah tulis towards Q ni pun dah okay To the left pun dah okay saja. Okay so magnetic and direction kena you leave your answer with Magnitude tu kena leave answer dengan positive answer. answer Okay Okay so untuk yang kedua ni soalan kedua dia suruh cari force Ha, dekat point P ni, okay, so saya padam ni. Force dekat point P bila kita letak satu charge. Ha, so bila kita dah letak satu charge dekat sini, barulah kita boleh kira force sebab bila kita letak charge dekat sini, barulah uh, positif kan, positif charge. So positif ni dengan negatif akan attracting. Uh, ini akan attracted to each other. So baru ada force kalau ada charge kat sini. Kalau tak ada charge kat sini tak boleh kira force. Okay, tapi kita boleh kira electric field strength. Okay, so uh, untuk kira force sebenarnya awak boleh buat macam macam ni lah awak kan kira force, kira force Lepas awak uh, tambah macam awak duk buat dalam subtopik 1.1 kan Tapi sebenarnya ada cara yang lebih mudah sebab kita tahu definition untuk electric field strength adalah force over Q. So tadi awak dah kira dah electric field strength dekat point P. So awak darab sahajalah dengan test charge yang test charge yang dia letak dekat situ dapatlah force yang dirasai oleh aa uh, dekat point P tu. By test charge Q not tu. Okey? So take note kalau anda dah kira electric field, tiba-tiba dia suruh cari force, janganlah buat all over again. Kira F12, kira F13 and so on. Tak perlu. Okay. Awak dah kira electric field, darab je dengan test charge yang diletakkan di point tersebut. Terus dapat dia punya uh, force dia. Okay. Harap dapatlah. Eh? Okay. And then oh, apa soalan yang ketiga? Okay, soalan ketiga ni pun uh, famous juga. Dia suruh cari distance bila electric field ni zero. So awak tak boleh dah nak guna this distance distance yang diberi sebab dia suruh cari dekat mana point. Okay, dia suruh cari dekat mana point daripada Q1 ni di mana dia punya electric field strength dia zero. Ha, dia suruh cari dekat mana. Itu soalan dia. So untuk dapat soalan macam ni, untuk untuk soalan macam ni, maksudnya dekat point P ni, electric field daripada 1 dengan electric field daripada 2, dia kena equal in magnitude. Okay? Sebab bila dia equal in magnitude but opposite direction, barulah electric field strength total boleh dapat 0. Okay? So, kalau faham dah konsep itu, sebab itulah dia akan jadi macam ini. Sebab magnitude total, magnitude dia sama kiri dengan kanan cuma direction saja opposite. So ini sebenarnya datang daripada susunan macam ni. Saya tunjuk ah. Ha? 0. So E2 minus dengan E1 equal to 0 kan sebab ini right, ini left. So bila kita susun kita dapat E2 equal to E1 this one. Okay? Alright. So benda ni boleh berlaku adalah bila yang saya cakap same magnitude, different direction. And then lepas tu senang lah. Okay, just substitute je lah formula yang KQ, KQ tu. Make sure synchronize lah kalau one charge one, kalau two charge two. And then the tricky bit dia selalunya student start adalah dekat distance sini. Okay, so sebab tu pentingnya anda lukis supaya awak nampak Okey, sekarang soalan minta distance daripada Q1. So dapat je soalan sini. Awak terus label dia sebagai x yang awak nak cari, kan? X awak nak cari dia daripada mana, mana? Distance 1, ah Q1. So label je lah. Point ni tak kisahlah awak letak kat mana mana dulu kan? Tak perlulah nak tepat sangat uh, position dia. Okey. Sebab kita nak cari position dia. So label sebagai x. Okey, kat sini janganlah label sebagai Y. Okey, sebab awak ada information distance antara 1 dengan 2 tadi tu. Okey, which is awak total up jadi 42 cm kan. So, dekat sini akan jadilah 42 cm tolaklah dengan X ini. Okey, so inilah distance daripada point uh, daripada charge Q2 kepada point yang awak nak cari. Okey, sepatutnya awak dah nampak dah pattern dia. Okey, untuk bila dapat 0 ni awak kena uh, tolak dengan apa yang awak nak cari ni untuk distance yang lagi satu. Okey, so lepas itu matematik sajalah. Dapatlah position daripada Q1 ini 0.183 meter. Okey. Right. Di sini okey, so ini pula Okay, uh, yang tadi tu adalah soalan one dimension. So, bila one dimension, awak tak perlulah nak resolve. Okay, now kita dah sampai dekat two dimension punya soalan. Two dimension meaning awak kena resolve sebab dia ada X dengan Y. Okey, so jom saya tunjuk macam mana cara nak buat. Okey. Sebenarnya cara dia sama macam force sebelum ini, cuma bezanya sekarang adalah electric field yang awak tengah nak buat. So konsep electric field ingat dia sama ada direction di in ataupun out. Okey. So kalau soalan dia bagi ini eh, Q1 negatif dia dah bagi value Q2 positif dia bagi satu value Distance antara dua ni pun dia dah bagi Dan distance 4 meter ni dia bagi juga daripada point M Okay, lepas tu dia suruh cari magnitude and direction Resultant electric field intensity at point M Okay, so maksud dekat point M ni dia nak total electric field yang point M ni rasa. Okay. So, dia rasa berapa banyak electric field. Kita tengoklah sekeliling dia ada dua charge. So, maksudnya dua electric field yang dia rasa. Okay. So, maksudnya dua arrow yang awak kena lukis. Okay. So, dengan betul-betul macam mana kita nak lukis arrow dia. Okay. Kita tengok yang Q1 dulu. So, Q1 ini dia negatif. Okay. So, bila negatif maksudnya M ni akan tendensi untuk nak pergi dekat dia. Okay, sebab dia into macam tu, charge negatif ni. Okay. So, dekat M ni, arrow dia macam inilah. E1. Okay, sebab dia nak pergi dekat Q1, negative charge ni, into. Okay, itu cara awak tentukan. Nah tengok dekat Q2 pula. Q2 ni adalah positive charge. So bila positive charge dia akan out. Dia punya electric field dia. So bila kita out, bila sampai dekat M dia akan macam nak tolak M ni ke sana. Ha so itu direction untuk uh, electric field dekat M uh, yang itu effect dia. Okay. So ha macam ni cara awak nak Uh, tentukan direction of electric field strength. Okay. Ini yang first step ni yang selalu student uh, stop. Saya tak tahu kenapa. Saya rasa saya saya rasa okay saya rasa ya. Eh, so anda jangan buat kesalahan ini. So saya padam eh. Saya rasa macam ni. Korang rasa okay bukan korang lah. Student rasa macam oh positive charge ni out of the page eh, and uh, out of the charge so bila dekat point m ni mestilah out ah uh, dia buat macam tu salahlah sebab charge ni yang keluarkan electric field m ni bukan keluarkan electric field pun m ni rasa electric field so awak kena daripada charge ini yang pergi dekat m jadi so, akan macam tu okey So jangan buat kesilapan yang saya baru cakap tadi. Samalah macam ini. Dia cakap macam oh negative charge ni into the page. so dia buat into the page macam, -macam tu. Okay salah lah. Okay. Dia macam apa effect charge yang sekeliling ni dekat point M. Awak macam bayangkan setiap kali nak buat arrow ni je awak bayangkan. M point tersebut rasa apa? Ditarik ataupun ditolak. Ha, so kalau macam tak sure sangat awak buat tarik je daripada Uh, apa chat tersebut pergi dekat dia macam tu. Ha nampak. Okay. So kita dah ada dua uh, electric field punya arrow. So macam ni lah. Okay so lepas ini just uh, resolving uh, part kan. Okay saya percaya resolving vector anda okay dah. Okay. So sekarang uh, anda boleh refer lah dekat sini. Okay. Nampak eh, kan Dia buat dulu, uh, dia kira dulu E1, E2 supaya tak serabut bila nak buat table nanti tu. Okay? So ini yang X, ini yang Y, lepas tu buatlah yang E1, E2. Okay? So buat accordingly, tambah dekat sini dan buat macam biasa. Okay? Dia punya magnitude and then direction dia. Okay? Direction. Banyak kali saya ulang, direction mesti ada, location dia. Okay, jangan terus, jangan buat uh, dia punya degree tu sahaja. Okay. Saya nak ulang juga sebab ada je yang uh, apa, ada je yang still confused macam mana nak tentukan direction eh. Direction ni tentukan daripada ini je Awak tahu ini positif, ini positif, ini negatif, ini negatif So kalau nak tentukan direction ni kat mana Awak tengok value X dengan Y dekat table yang anda dah buat So ini positif maksudnya ini dia punya uh, Location Ini pun positif so inilah location dia So arrow dia akan berada di sini So maksudnya resultant dia dekat sini Okay. So mana kita nak tahu daripada sini ke sini? Eh, ini memang awak kena tahu. Dia mesti daripada X exist ni. Okay. Apa-apa pun dia mesti daripada X exist. Dia tak ada aa, daripada Y exist. Okay. So bila kita dah tahu macam itu. Aa, so kita dah boleh describe lah. Ini theta yang dapat ini adalah above. Above positive X exist. Okay. So harap sangat anda dah tak ada masalah untuk tentukan direction. So magnitude ni senang je guna formula. Okay. So yes dah habis. Okay. At, uh, at dah, dah habis example So exercise ada berapa? Satu, dua. Ada dua. Okay. So anda punya task sekarang adalah buat dua exercise ini. Okay. So kalau nampak dekat sini dia adalah two dimension ni. Cuma kalau awak saya bagi hint eh. Hint dia adalah anda boleh a uh, kan. kalau awak buat dia punya free body diagram macam ni. So awak jadikan uh, ni x ini y. Janganlah awak jadikan ini x ini y. Tak apa awak buatlah saya takut awak tak faham apa yang saya cakap ni. okay Awak boleh macam sengetkan anda punya uh, force uh, diagram tersebut. Okey untuk jawab soalan nombor satu, nombor dua pun two dimension juga. Okey, so sila buat dua ini dan dalam buku tutorial anda soalan nombor saya cek. Hmm. Okey soalan nombor lapan dan sembilan. Okay, so empat soalan saja untuk subtopik 1.2 ni. So, sila buat. So, besok kita akan discuss jawapan. Okay, semua okay tak so far? Kita dah habis dah? Okay tak? Okay, madam. Okay, madam. Okay, ya. Eh? Okay, tak madam. Ada soalan kan eh, so far? Hello, ada soalan tak? Kalau tak ada pun korang kena jawab tau sebab kita Dapat so, online. Tak ada, madam. Anda. Okay, madam. Alright, so sampai sini saja. Uh, kita jumpa besok untuk uh, discuss jawapan ni. Okay, so thank you very much everyone. Jangan lupa princess suruh buat uh, take care. Bye bye. Assalamualaikum. Thank you madam. Waalaikumsalam madam. Thank you madam. Thank you madam. Thank you madam. Okay. Thank you, madam. Thank you, madam. Bye.